Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan belajar chapter yang baru, iaitu chapter 5, berkaitan statically determinate space frame or truss lah. So kalau you belajar dalam chapter 2, 3 dan 4, basically dia berkaitan truss dalam bentuk 2D. So chapter 5 ini kita akan belajar dan kita akan lihat dan kita akan analisis determinate truss yang berbentuk 3D. Okay. So untuk learning outcome bagi chapter ni adalah di penghujung chapter ini sepatutnya pelajar boleh define lah apa itu space frame. Keduanya boleh namakan jenis-jenis support yang digunakan dalam space frame. Ketiga, boleh tentukan stability and determinacy of space frame. Okay, ini sama juga macam yang you belajar dalam chapter 1, tapi yang itu more kepada 2D truss lah. Okay, dan yang last sekali adalah pelajar boleh calculate member force of space frame using tension coefficient analysis. So dalam chapter 5 ni kita akan belajar satu kaedah lah, di mana you nak buat analisis bagi 3D truss ataupun space frame ni menggunakan tension coefficient analysis. Okay. So sebagai introduction, space frame ni dia adalah 3-dimensional structure ataupun 3D, dan biasanya dia construct from the same fundamental triangular, triangular lah kan, form associated with plane frame. So figure 5.1 ataupun figure di bawah ini menunjukkan 3 new member. Kita ada 1, 4, 2, 4, dan juga 3, 4. So sekarang dalam chapter ni you kena bayangkan yang you punya space frame tu dalam bentuk 3D. So kena tengok lah, kena pandai bermain-main dengan you punya imagination. Are added to the basic 3 member plane truss 1, 2, 3. Dia ada plane truss. Yang inilah 1, 2, 3. One to each of the existing joint and attach the other end to a new out of plane joint 4. So member bagi 1, 4, 2, 4 dan juga 3, 4 ni dia bertemu pada joint yang ke-4. Yang ni saya bulatkan. Then the newly formed structure is a simple truss frame as tetrahedron, a very stable geometry lah. Jadi kalau ikutkan untuk space truss dalam bentuk macam ni, dia very stable geometry. Dan since dia adalah 3 dimension, sebelum ni dalam 2 dimension you hanya ada axis untuk X dan juga Y. So sekarang ini untuk 3 dimension you akan ada extra another axis, iaitu Z axis. So kedudukan Z, Y dan juga X ni akan berubah mengikut kehendak soalan lah. So di mana dia lukiskan kedudukan axis itu berada, dan di situ yang you kena follow. Kebaikan untuk space frame ni, yang ni you kena ambil tahulah, sebab this adalah learning outcome yang you perlu belajar, yang you all kena kuasai dalam chapter ini, di mana ada beberapa advantages dalam space frame. Iaitu yang pertama, dia adalah one of the most important advantages of space frame structure is dia adalah lightweight. Dia sangat ringan, dan dia adalah mostly now constructed with steel or aluminium. Kebanyakannya sekarang ini kita gunakan steel atau aluminium sebab nak buatkan dia lagi ringan lah, berbanding yang kalau yang traditional mereka menggunakan kayu. Di mana bila you gunakan steel aluminium, dia akan decrease lah considerable dia self weight lah. This is especial important in the case of long span roof. So kalau kita nak gunakan pembinaan bagi yang bumbung bangunan yang
orang kata panjang. So menggunakan steel atau aluminium bagi space frame ni adalah dia sangat membantulah ataupun memberikan kesan yang daya terhadap truss itu lebih ringan. Okey, advantages yang kedua, the unit of space frame are usually mass produced in the factory. Maksudnya dalam bentuk yang besar lah. So kalau dia sekali datang dekat site tu, dia dalam bentuk yang mass ataupun huge lah. So that they can take full advantages centralized system of construction. Such unit can be easily transported and rapidly assembled on site by semi-skilled labor. Consequently, space frame can be built at a lower cost lah. So kalau you nampak lah kalau kat jalan biasa, mungkin dekat kita yang surrounding you tak ada, tapi biasanya kalau bandar-bandar yang besar, you akan nampak crane yang membawa this kind of structure, iaitu space frame ni, untuk dibawa ke site dalam bentuk yang besar lah ataupun mass yang huge lah. Jadi dia mudah lah untuk, dia mungkin sukar dari segi transportation, tapi dari segi pemasangan dia akan jadi lebih mudah lah. Okey, di mana kalau kita disassemble kita pecahkan dia kepada bahagian-bahagian, so bila you dah sampai dekat site, you nak kena cantumkan balik, yang itu akan menambahkan kos lagi. Okey, melainkanlah mungkin dia akan pecahkan kepada 2 bahagian ataupun 3 bahagian, dia bagi memudahkan transportation. Okey, advantages yang ketiga, a space frame is usually sufficiently stiff in spite of its lightness lah. Maksudnya dia good dari segi stiffness dia lah. This is due to its 3-dimensional character and to full participation of its constituent elements. Okay, engineer appreciate the inherent rigidity and great stiffness of a space frame and their exceptional ability to resist unsymmetrical or heavy constructed load. Jadi dia sangat bagus lah dari segi punya stiffness dia bagus, dari segi kalau tengok even engineer pun dari segi dia boleh adapt sebab dia ada punya great stiffness kan, dan dia boleh space frame ni dia boleh resist unsymmetrical or heavy constructed load. Itu dia punya kebaikannya di situ. Okey, dan advantage yang last sekali adalah space frame possess a versatility of shape and form and can utilize a standard model to generate various flat space grid, lattice shell or even free form shape. Nanti kalau you tengok nanti mungkin saya tak tunjukkan gambar kot, nanti lain kali lah. Dia punya shape ni dia versatile. Okay, memang dalam bentuk 3D, dalam bentuk triangular, tapi dia bentuk versatile dan dia dah standard modul lah untuk generate very flat space grid lah, dan dia adalah free form shape. Okey, dia tak ada terikat kepada satu-satunya lah. Okey, yang ni adalah sangat penting, iaitu jenis-jenis support yang terdapat dalam space frame. Okey, kita tengok yang pertama. You ada short link lah. So di sini So bila dari sini akan dapati dia punya daya pada ini adalah, kalau kita tengok ni dalam bentuk pin. Bukan pin, roller. Macam bentuk roller lah. So bila roller short link ni, dia akan ada satu daya di sini lah. Okey, daya Fy sebab pada aksis Y. Okey, tapi yang ni kita panggil sebagai short link. Okey, untuk support yang kedua, you ada roller. Okey, you ada roller, dan roller ini nanti kita akan ada daya yang macam ini pada FZ lah. Okey, pada FZ. Support yang ketiga, you ada slotted roller constraint in a cylinder. Okey, maksudnya dia slotted roller tapi dia terikat kepada silinder. Okey, so silinder tu ada daya
dan juga untuk roller tu pun ada juga daya. Okay, so daya akan jadi macam ni lah. Dan last sekali you ada ball and socket. Okay, you ada ball and socket. Yang ni common lah, biasa digunakan bila ada ball dan socket. Mana ball ni dia menyebabkan dia ada pergerakan kepada semua paksi. So you ada Fx, Fy dan juga Fz ni dia punya normal force lah. Okay. So, kita akan tengok kepada example 5.1 di mana dimintakan show the reactive force at the support if the space truss is supported by a ball. Okay, dia cakap dah jenis support dia apa, ball and socket at joint A. Maksudnya kat situ you dah tahu you akan ada 4 unknown. Okay, 4 unknown. And then a slotted roller joint at B. Dan sekali yang sini ya ada kabel. So kabel biasa mesti ada satu kan. Okay. So kalau you tengok pada A tu dia adalah sorry tadi saya cakap salah. Kalau untuknya ball and socket at joint A tu maksudnya akan ada 3 unknown. Okay, iaitu pada setiap axis lah, pada setiap paksi. So pada A ni kalau dia dah beritahu lah kedudukan you punya axis macam ni. Okay. Dan juga yang macam ni. Okay, sini akan jadi you punya Z, ni akan jadi you punya X, dan ni akan jadi you punya Y. Okay, so pada A ni kalau you tengok yang ni, this part, okay, dia akan ada 3 unknown pada setiap axis, iaitu AX, AY dan juga AZ. Okay, settle untuknya joint A. So untuk joint B dia adalah slotted roller joint at B. Maksudnya kat situ dia ada silinder yang dikombainkan dengan roller. So kat situ akan ada 2 unknown. Okey, 2 unknown. You akan dapati dia ada macam ni lah, BX dan juga BY. Okey. Dan last sekali untuk C dia ada kabel. So macam ni lah kabel kan. Ataupun kalau you tengok pada jadual yang type of support tu dia macam short link lah. Okay, so bila ada kabel ni, even kalau dalam 2D pun kalau you ada kabel maksudnya you akan ada satu daya yang bersifat tension. Okay, so akan ada satu unknown force pada joint C. Okay, so settle untuk example 5.1. Okay, yang ni adalah sangat penting, di mana kelas sebelum ni saya minta you all tengok video macam mana nak tentukan determinacy and stability bagi space frame in 3 dimension lah. So kat sini akan ada 3 equation of equilibrium. Okay, 3 equation of equilibrium. Okay, yang itu you akan ada setiap paksi Fx, Fy dan juga Fz. Okay, the external stability of the space truss requires that the support reaction keep the truss in force and moment equilibrium. Okay, so kat sini untuk determinancy ni dia terbahagi kepada 2, iaitu yang pertama you akan ada external stability and determinacy, yang di mana you akan gunakan 3 formula inilah, iaitu kalau you dapati dia adalah external ataupun equation dia atau formula dia adalah R equal to 6. Okay, maksudnya dia dalam bentuk external lah. Okay, so kalau R equal to 6 dia adalah determinate dan dia adalah stable. Dan sekiranya kalau R is less than 6 dia unstable. If R more than 6 dia adalah internal indeterminacy lah. Okay, so R tu macam biasa mewakili you punya reaction. Okay, reaction. Kenapa dia akan jadi 6? Kita akan tengok lah pada reaction tu berapa. Okay, sebab kita akan ada 3 equation of equilibrium. Sebelum ni kalau 2D you akan ada equation of equilibrium untuk yang 3 je kan. So kat sini dia akan jadi 6. So yang kedua,
you ada internal determinacy, iaitu di mana you menggunakan formula yang ini. So M plus R is equal to 3J, dia adalah determinate thrust. Kalau more than 3J, indeterminate. Dan last sekali, less than 3J, dia adalah unstable. Okay, so ini adalah point, iaitu mana internal stability can sometimes be checked by careful inspection of member arrangement lah. Okay, so ini mana-mana analisis pun you kena check dulu dia punya determinacy and stability untuk tentukan sama ada dia adalah determinate ke, unstable ke, external indeterminate ke. Yang tu kena check. So mari kita lihat contoh untuk macam mana nak tentukan determinacy of space frame. Okay, connection to the foundation are ball and socket. Okay, ball and socket. So untuk yang A ni, okay, banyak A ataupun case A ni, member dia ada berapa? Ada 1, 2, 3. Okay, iaitu 3. Join kamu ada berapa? 1, 2, 3, 4. Join ada 4. Reaction ada berapa? Reaction ada 9. Okay, sebabnya dia kata ball and socket kan. Okay, bila ball and socket kita tahu dia akan ada daya bagi setiap 3 reaction bagi setiap axis lah. So kat sini akan ada 3, sini akan ada 3, dan sini akan ada 3. So 3 kali 3 9. Okay, so dengan you tengok dia bukannya external, sebab reaction kamu tu adalah lebih daripada 6. So dia tergolong dalamnya internally lah, iaitu menggunakan equation M plus R 2J. So kalau you masukkan M plus R, you akan dapat 12, 3J you akan dapat 12, dan dengan melengkapkan equation tersebut, you akan dapati bagi case A ni dia adalah jenis space thrust yang determinate. Okay, untuk case B, you ada member berapa? Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So you ada member 9. Join 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, 6. Reaction, okay, reaction maksudnya kat ni, kat mana you punya join? Join ni kalau this kind of case, you boleh tengok, ataupun join yang ada reaction adalah yang ni. Nampak tak dia punya garis yang ni? So ini memberitahu yang kat situ adalah you punya reaction support. So reaction support kamu ada berapa? So dia kata sebab dia adalah ball and socket, jadi setiap support ni akan ada 3 lah, 3 dan juga 3. So 9. Okay, dengan melengkapkan formula M plus R 3J, you akan dapati dia adalah M plus R equal to 3J dan tergolong dalam jenis space thrust determinate. Okay, so ini adalah zero force member. So kalau you ingat pada video yang saya minta kamu lihat pada kelas sebelum ini, ini adalah gambar rajanya, sama, cuma cara presenter terpresent dalam bentuk yang menarik, yang you boleh nampak di mana kedudukan kalau plane itu diletakkan. Cuma kalau kat situ dia hanya nyatakan satu teorem lah, ataupun satu case. Kat sini sama je sebenarnya, sama, cuma dalam slide ni saya nyatakan 3 case, tapi sebenarnya itu adalah sama kalau you combine kan. Dan kebanyakan yang guna pakai adalah yang saya bakal terangkan ni adalah sama macam yang terangkan dalam video untuk zero force member tadi lah, di mana teorem 1 tu sebenarnya dia mewakili bagi case 1 dan juga case yang seterusnya. Jadi gambar aja sangat sama lah. Okey, kalau kat sini untuk case yang pertama, dia kata if all member and external force except one member at the joint lie in the same plane, then the force in the other member is 0. Let's say lah saya letakkan macam plane plane kat sini. Okey,
So saya akan dapati member yang ini, okey, dan juga member yang ini dia pada plane yang sama. So pada plane yang sama, member ini akan jadi kosong. Okey, so kalau saya letakkan pada sisi member join B itulah. Okey, so kalau saya letakkan saya punya plane itu bentuknya macam ini. Okey, maksudnya di atas permukaan bagi yang ini, saya akan dapati member ini dan juga member ini dia berada pada plane yang sama, kecuali member ini. So member ini akan jadi 0. Okey, so sebenarnya untuk kes pertama ataupun teori yang pertama yang diterangkan adalah kalau you ada dua member, okey, ataupun dua ataupun lebih member pada plane yang sama, dan satu member yang bukan berada pada plane yang sama, maksudnya member tersebut adalah zero force member. Okey, so kalau you tengok pada yang mana, sekejap, bagi kes yang ini dia tidak memenuhi kriteria bagi kes yang pertama ini. Sebabnya dia ada, walaupun you letakkan plane pada satah yang ini, you akan dapati member ini dan member yang ini dia berada pada plane yang sama, tapi member yang ini dan ini dia tidak berada pada plane yang sama, tetapi dia adalah dua member. Okey, syarat bagi kes pertama dia mesti satu member yang tidak berada pada plane yang sama, barulah member tersebut 0% member. Jadi yang kes yang saya bulatkan ini, dua member ini dia tidak berada pada plane yang sama. Okey, dia dua, dia bukan satu. Jadi tak boleh lah, dia bukan zero force member. Sama juga diguna pakai dalam this area dan juga this area. So ini hanya bahagian ini lah kita boleh tentukan dia adalah zero force member. Okey, bagi kes yang kedua, yang ni yang tak diterangkan dalam video sebelum ini, cuma dia jaranglah kita nak jumpa this kind of case. Okey, jarang sangat. So kalau you tengok, if all but two of the member connected to a joint have a zero force and no external load or reaction are applied to the joint, then unless the two remaining members are collinear, the force in each of them is also 0. So kalau you dapati pada member ini dia kosong, pada member ini dia kosong, dan ini juga kosong, jadi member A dan juga member B di mana dia bukan dalam keadaan collinear. Collinear tu maksudnya, let's say lah you ada joint A. Okay, ni member dan ni member. So keadaan ini kita panggil sebagai collinear. Okey. Ya, kalau bukan non collinear, tidak collinear, maksudnya bentuk dia bukan straight lah. Okey. Dia bukan straight. So akan macam ni. Jadi kalau situasinya macam ini, di mana semua member ni kosong, ni pun kosong. Jadi member A dan juga member B kena jadi kosong. Itu adalah bagi kes kedua lah. So kalau you tengok pada figure yang ini, sekiranya member A dan juga member ini kosong, member this one kosong, and also this one kosong, dan member A dan B ni berada dalam keadaan collinear, okey, dalam bentuk straight line. Jadi dia bukan zero force member, dia akan jadi FAX equal to negative FBX. Okey, kenapa FAX? Ya, kita tengok pada yang ni lah, dia punya ni. Okey, FAX akan jadi sama negatif FBX. So FAY dia akan jadi negatif FBY. Okey. Okey, yang ni yang dah diterangkan dalam video yang dilihat sebelum ini, di mana if three members at the joint do not lie in the same plane and there is no external force at the joint, then the force in the three member is 0. Let's say lah, kalau you tengok pada member A dan juga member C, dia pada plane yang sama. Okey, pada satah yang sama. Jadi member B ni dia bukan berada pada satah yang sama dengan A dan C. Jadi
dekat B ni akan jadi kosong. Okey, akan jadi kosong. So bila jadi kosong, you eliminate kan dia. Let's say lah you tutupkan ni, you jangan pandang. You akan dapati member yang tinggal hanyalah member C dan juga member A dan juga member C. So kalau kita tengok pula sekarang ni, condition ni dia berada dalam keadaan 2D trusses. Okay, daripada 3D kepada 2D sebab kita dah dalam kes 3 ni member B ni dah tergolong dalam zero first member. So bila dah jadi zero first member itu kita akan hilangkan umpama dia tak wujud, dan kita dapati member A dan juga member C ni berada dalam keadaan 2D trusses. So hukum ataupun syarat bagi 2D trusses, dia akan jadi kita akan check lah sama ada dia ada zero first member ataupun tidak. Di mana kalau you tengok dia punya principle ataupun rules dia tergolong dalam rules yang ni lah. Di mana kat sini you ada join, exchange member dan juga member. Jadi yang ni akan jadi zero first member, ni akan jadi zero first member. So ini pun akan jadi zero lah. Okay, so kena ingat lah, untuk kes ketiga ni asalnya trust ini adalah bentuk 3D. Tapi bila kita dah eliminate satu member, dia akan menjadi 2D. So daripada 2D, you akan tengok pula dia punya zero first member based on 2D punya case. Okay, example ni saya nak you all analysis based on video yang saya minta you all lihat. Sebab kat situ dia lagi jelas, di mana kalau dia letakkan let's say lah F1 ni kosong, F2 ni kosong, dia terus eliminate kan. Jadi bila dia eliminate kan, dia buang member tersebut, you akan nampak the rest member yang masih lagi ada. So kalau saya nak terangkan dalam bentuk figure macam ni, saya tak boleh nak hilangkan dia. Bila saya tak hilangkan dia, you tak nampak apa lagi yang you perlu analisis. Jadi tolong sangat-sangat untuk kaji dan fahami dan teliti video yang berkaitan zero first member in 3D trusses example macam 5.3 ni. Dia punya cara penyampaian dia tu sangat, you boleh nampak lah bila dia hilangkan setiap member dari zero tu, apa je yang tinggal. Dan lepas tu you boleh analyse lah based on case-case yang saya terangkan tadi. Okay, ini pun adalah example 5.4. Di mana dalam video itu tak ada. So dalam example itu tak ada. So kita akan tengok lah. So identify the member of the space trust that has zero forces. Okay, so kita akan tengok join by join lah. Okay, kita akan tengok pada join F. So join F. Okay, kalau you tengok pada plane yang ini, plane yang mana terletaknya member FE dan juga CD. Okay, so plane yang inilah. So kalau saya letakkan dalam plane yang ini, okay, so plane tersebut. So bila plane yang itu, you akan dapati you ada member FE, FD dan juga FC. Okay, so FE, FD dan juga FC dia berada pada plane yang sama. Okay, tapi pada join F, you ada member FG, di mana dia bukan berada pada plane yang sama seperti FE, FD dan juga FC. Jadi bermakna FG dia akan jadi kosong. Sebab dia tidak berada pada satah yang sama dengan member FE, FD dan juga FC. Okey, so dia tergolong dalam kes yang pertama lah, macam kita belajar tadi. Okey, so saya padam. Tapi masih lagi lihat pada join F. Okey, tengok pada join F. Kita akan dapati kalau dia berada dalam kes yang kedua. Kes kedua tadi mana kalau you ada 3 member pada satah yang sama kan. Okey, tapi member yang ini dia adalah kosong. Okey, cuma dia reverse. Okey, sebelum ni ini adalah kosong. Okey, jadi end up-nya dari ini akan jadi kosong. Tapi ni dia reverse. Di mana kalau you dapati pada satah yang sama ini, yang lain tu adalah kosong. So yang ini akan jadi kosong juga. So ini akan jadi kosong, kosong dan juga kosong. Okey, iaitu FE, FC dan FD akan jadi kosong. Sebabnya kita dah tentukan awalnya join F di mana FG kosong. Jadi
based on situation itu, kita tengok pada kes yang kedua, member FE, FD dan juga FC ni pada sartan yang sama. Since dia punya member yang berada bukan sartan yang sama kosong, jadi yang lain pun akan jadi kosong lah untuk sartan yang satu lagi. Okey. So kes yang kita akan tengok yang join E. Okey, join yang ini. Okay, join ini you ada pada sartan yang sama, member EH, EA dan juga ED. Okey. Since tadi kita dapati yang FG ni kosong. Okey, FG tu kosong. Ni pun akan jadi kosong, ni pun akan jadi kosong dan ni pun akan jadi kosong. Okey. So dia akan dapati you nilai yang lain ni pun dia sama lah guna pakai. Yang ni actually kalau you tengok dia macam bukan kes 3 dia dalam kes 2 jugalah. Sebabnya kalau sini kosong, so member lain daripada sartan yang sama akan jadi kosong. Okey. Untuk analisis bagi 3D trust ni, kita akan menggunakan kaedah iaitu diberi nama sebagai tension coefficient method. Okey, kaedah ini adalah most convenient method lah untuk analisis statically determinate stable space frame. Okey, kalau ada determinate, you gunakan tension coefficient method bagi 3D truss. Okey, kalau indeterminate, yang itu kita akan belajar pada chapter yang selepas ini lah, iaitu chapter 6. Okey, this method of analysis can also be applied to plane frame, but it does not generally give the answer quickly as the method of joint and inspection. That's why dalam chapter 2, 3 dan 4 dia adalah plane frame lah dalam bentuk 2D. Dia tidak sesuai digunakan untuk 2D sebab dia tidak jalan kerja bagi tension coefficient method ni panjang. Okey, berbanding joint dan joint inspection method, dia lagi mudah, direct ni. Tapi kalau untuk 3D sesuai digunakan untuk tension coefficient method lah. Okey. Yang ketiga, the fundamental principle of the method in the case of plane frame are as follows lah. Okey, kalau consider, kalau you tengok pada gambar rajah yang ini, okey, you ada join A dan you ada join B. Okey, sekarang ni kita lihat dulu dalam bentuk 2D. Okey, sebab nanti you kena faham konsep dia tension coefficient method ni. Saya bagi gambar rajah yang bentuk 2D untuk you tengok lah macam mana dia related and then barulah kita go to pada bentuk 3D. Okay, sebab tadi pun pada point yang kedua ini tadi dia mengatakan tension coefficient method ni boleh juga digunakan dalam plane frame untuk 2D, tapi dia tak secepat macam kita gunakan method of joint ataupun inspection. So untuk fahami konsep tension coefficient method ni, kita tengok pada plane frame ataupun 2D. Let's say you ada joint A, dan joint A ni dia ada koordinat XA, YA. Joint B dia ada koordinat XB, YB. Dan kita pun biasa assume yang member dalam truss itu bersifat tension. So kat sini bersifat tension. So dia akan jadi tension AB. So kita assume dia adalah tension AB ataupun tension BA. Sama je kan. And then so kat sini pada joint AB ni, okay, dia ada dia punya length lah. Okay, so length itu kita panggil sebagai length bagi A, B. Okay, panjang antara joint A dan B kita namakan sebagai LAB. Okay, dan berpaksikan kepada X, dia ada angle lah, theta kat sini. Okay, so pada gambar rajah yang sama juga, apa related je dengan tension coefficient method? Okey, tadi kita dah tahu dia punya koordinat bagi B, koordinat bagi A, dan kita dah namakan member ni, kita assume dia berada kat tension. So tension AB. So sebelum ni kan kita gunakan
FAB kan. Tapi untuk tension coefficient method ni better you tuliskan dia sebagai tension ataupun force tension bagi member AB. Okey, kalau you tengok dari segi komponen, ni bukan tab dia adalah TAB. Okey, tension member bagi AB parallel to the x-axis at A is given by, kalau you tengok dia dalam bentuk macam ni. Okey, so ni adalah you punya TAB. So ni you punya theta lah. Okey, so dia akan jadi TAB cos theta. Cos adalah apa? Cos adalah against bagi dengan hypotenuse lah. Okey, so cos theta equal to XP tolak XA bagikan dengan LAB. Okey, so cos theta ni dia adalah XB tolak XA bagi LAB. Okey, so sekarang untuk komponen dia adalah kalau kita letakkan dia sebagai tan AB cos theta, sama juga cos theta tadi kan adalah ni kan. So bukan tan AB, tension member bagi AB didarabkan dengan XB tolak XA per LAB. Okey, so ini sama juga kalau TL apa ni, tension member AB. Okey, kita look kat sini lah. Tension member AB bagi LAB ini adalah bersamaan dengan tension coefficient bagi AB. Okey, so formula ini dia sebenarnya adalah formula bagi tension coefficient. Okey, tension coefficient bagi member AB. So kat sinilah. So nanti dia sama juga, you tuliskan tension member bagi AB cos theta bersamaan dengan tension coefficient AB XB tolak XA. Okey, XB tolakkan dengan XA. So dia akan jadi macam ni. Cuma tolong jangan keliru untuk tuliskan kalau you punya member tu adalah tension member bagi AB, you kena lukiskan dia sebagai, bukan lukiskan, you kena kira sebagai XB tolak XA. Okay, ni baru betul. Okay, baru betul. Kalau you tulis macam ni, you tulis macam XA tolak XB bagi member AB, yang ni adalah salah. Dia mesti you tengok pada yang ni, A ke B. Jadi B yang kena tolak dengan A. Okey, okey, yang tadi tu dalam bentuknya 2 dimension. Tengok kalau let's say you ada masih lagi dalam 2 dimension, tapi kita letak tambahan lagi join. So you ada join A, you ada join B, you ada join C, dan you ada join D. So bila 2D ni dia masih dalam nyesatan yang sama lah. So sekarang kita ada 4 join. So bila ada 4 join, bermaksud you akan ada punya equation tu akan panjang lah. Okay, end up nya nanti sebenarnya you tak perlu tuliskan macam tadi saya tuliskan tension AB cos theta bersamaan dengan apa tadi, tension AB XB tolak XA bagikan dengan LAB. Okey, yang ni tak perlulah kalau you nak elaborate panjang. So apa yang you perlukan adalah, that's why kita simplifikan equation ni menjadi tension coefficient bagi AB tolakkan dengan XB tolak XA. Okey, seperti yang dibuat dalam equation yang ini. Okey, yang ini.
So kalau you tengok, let's say lah padanya join A tu dia ada reaction. Okay, reaction iaitu RAF dan juga RAY. So you kena ambil kira lah. Okay, so kita tengok satu-satu Bagi X direction, since kita punya A itu adalah kita punya origin, kita punya titik di mana semua member itu berpusat kepada join A. So bila berpusat pada join A, so starting dia mestilah you kena carikan retention coefficient AB, member AB, member AC, member AD. So step nanti dalam step ni saya akan simplify macam mana cara prosedur untuk buat tension coefficient method. So yang pertama sekali you kena tentukan mana you punya origin, mana you punya titik pusat, mana member itu bertemu pada join yang mana. So dia akan bermula di situlah. Okay, dia akan start. Sebab kalau you letakkan dia sebagai AB, lepas tu tension coefficient CA, dia dah lain lah. Bila CA dia akan jadi XA tolak XC. Yang ni salah lah untuk keadaan di mana you punya A adalah origin. So A ni kamu punya origin lah. Okay, so yang betul mesti tension coefficient AB, AC dan juga AD. Sebab A kamu punya origin. Okay, so untuk X direction, kamu perlu tuliskanlah dia punya equation of equilibrium at joint A. Di mana pada joint A you ada mana? So pandang ni balik. You ada AB, you ada AC, you ada AD. Okay, so tension coefficient AB adalah koordinatnya XB tolak SA. Okay, since dia berada pada kuadran di mana, ataupun bukan kuadran, maksudnya dia berada dalam keadaan, kalau kita assume kita punya ni adalah positif. Okay, so ataupun dia berada dalam keadaan kuadran kuadran dia masih lagi tak guna ikut. You kena tengok kuadran. Kalau macam ni kita tentu ni, you kena tengok kuadran. Kalau kuadran kamu macam ni, dia adalah positif, negatif, positif, dia adalah negatif, dia adalah positif, negatif. Okay, so let's say kita punya ini berada pada kuadran di mana X positif dan juga Y positif. That's why dia tambah. Okay, tambah dan juga tambah. Okay, nanti dalam example lain kita akan tengok bila masa dia akan berubah menjadi tolak. Okay, itulah dia punya point yang you kena tahulah. So macam biasalah, masukkan tension coefficient AB iaitu koordinat XB tolak SA tambah TAC iaitu koordinat XC tolak XA, tambahkan dengan tension coefficient AD iaitu koordinat XD tolak SA, tambahkan dengan RAX. Okey, RAX kamu yang ni, yang ni lah reaction pada joint A. Selalu yang sudah lupa dia punya reaction pada joint tersebut. Okey, dan pada Y direction sama juga macam X direction, cuma you tukarkan koordinat tu dalam koordinat Y lah. Okey, koordinat Y. So equilibrium equation may be written down for each joint in terms of tension coefficient and joint coordinate referred to some convenient axis system lah. Okay, kalau sini pada this kind of example, you ada member yang semua tertumpu pada joint A. Let's say lah kalau punya example tu bentuknya 3D. So 3D kan macam-macam kan, nanti kita akan lihat nanti. So untuk the solution of this equation, given you punya tension coefficient bagi AB dan juga etc lah, dan ini akan converted using the expression yang ini. So rasanya soalan macam ni dia minta kamu carikan daya dalaman pada truss itu menggunakan tension coefficient method. So T besar AB ni adalah daya dalaman bagi AB, iaitu di mana you kena carikan dahulu tension coefficient bagi AB untuk you masukkan dalam formula yang ni lah. So length bagi AB ni boleh cari menggunakan teorem Pythagoras yang ini. Okay, teorem Pythagoras yang inilah, di mana you ada X ditambahkan dengan Y kuasa 2. Okay,
Ni sangat simple lah. Biasa markah yang you boleh cari kat sini. Sebab length tu senang. Nak check gunakan koordinat je kan. Dan juga teorem Pythagoras. Ini adalah simplify macam mana prosedur untuk you gunakan tension coefficient method. So, yang pertama, you kena choose an axis system and origin of the axis lah. Origin. Okay. You tentukan kedudukan mana dia punya axis dia. Adakah you punya axis kamu? Okay, ada berbagai kan. Sometimes soalan saja je nak you confuse. Dekat sini Y, sini Z, sini X. Kadang dekat sini Z, sini X, sini Y. So, tengok kat mana kedudukan dia berada. Sebab nanti you kena tengok. Bila you dah tadi you punya origin, you kena tahulah dia punya koordinat. Dan dia punya koordinat tu, you kena tuliskan koordinat for each joint. Daripada each joint tu barulah kita boleh masukkan dalam equation of equilibrium yang tadi tu, yang x direction dengan y direction. So yang kedua ni lah dia saya cakap tadi, write down the coordinate for each joint. First tadi data origin, kemudian tuliskan coordinate for each joint. Respect to the origin yang kita tentukan lah. So kena baca soalan betul-betul mana originnya dia nak. Origin dia nak. So step yang ketiga, begin writing the equation lah. So bila you dah dapatkan dia punya origin, you dah dapatkan dia punya koordinat, dan you kena write down the equation at one joint, di mana joint origin itu berlaku. Tu pun biasanya joint tu kat mana no more than 3 joint lah. Kat sini kita akan tentukan. Let's say lah dia tak beritahu kamu origin mana, you kena tentukan sendiri based on kalau joint itu there is no more than 3 unknown lah. Okay.